Di udara di teruk. Oh, betul. <laughs> pencemaran udara di Malaysia semakin teruk. Ya, betul. Apa pun pencemaran udara di Malaysia semakin janggal. Pencemaran udara membawa banyak kesan kepada kita. Ya betul. Terutamanya hujan asid. Hujan asid disebabkan oleh penggabungan air dengan karbon dioksida dan gas-gas berasid yang terdapat di atmosfera. Pembakaran api fosil seperti arang batu dan minyak petrol oleh loji tenaga serta exhaust kenderaan telah membebaskan berjuta-juta ton sulfur dioksida dan nitrogen oksida ke udara. Apakah kesan yang lain? saya berpendapat bahawa akan menjejaskan kesihatan masyarakat. Hmm, ya betul. Masyarakat akan menghadapi masalah kesihatan seperti sesak nafas, sakit jantung, kanser dan lain-lain. Dilema moral ialah stesen jana kuasa menjana elektrik kepada masyarakat untuk keperluan harian, tetapi ia juga merupakan salah satu penyumbang pencemaran udara. Ya betul, menurut artikel laju yang bertajuk pencemaran udara ancaman kesihatan, stesen jana kuasa telah melepaskan 855.5 tan metrik di Malaysia pada tahun 2022. Apakah konflik nilai yang timbul dan pihak yang terlibat dalam isu ini? Konflik nilai yang akan timbul adalah antara nilai keperluan semasa dengan tanggungjawab terhadap generasi akan datang. Masyarakat memerlukan elektrik untuk memenuhi keperluan harian seperti rumah, sekolah, hospital, kilang dan sebagainya. Konflik nilai ialah adakah generasi yang akan datang berasa beban dan adil terhadap kualiti udara dan perubahan iklim demi memenuhi keperluan sekarang. Oleh itu, pihak yang terlibat ialah kerajaan, industri, pengguna serta pertubuhan alam sekitar. Teori falsafah yang pertama adalah deontologi. Contohnya pihak kerajaan mengurangkan stesen jana kuasa menjana elektrik kepada masyarakat walaupun akan menjejaskan keperluan harian seperti putus bekalan elektrik di sekolah, rumah dan sebahagian kilat. Kerana kerajaan percaya begitu dapat mengurangkan pencemaran udara serta melindungi alam sekitar. Teori falsafah yang seterusnya ialah utilitarisme. Contohnya, kerajaan melabur dalam loji tenaga solar dan menggalakkan masyarakat menggunakan panel solar. Walaupun harga panel solar agak tinggi, tetapi panel solar dapat mengurangkan pencemaran udara serta meningkatkan kesihatan awam dalam jangka masa panjang. Tambahan pula, konfusionisme juga merupakan salah satu teori falsafah yang sesuai. Apabila kerajaan menggalakkan penggunaan panel solar, kerajaan akan mempertimbangkan kesan terhadap ekonomi rakyat. Oleh itu, penggunaan panel solar tidak dilaksanakan secara paksaan terhadap setiap rakyat. Pada masa yang sama, kerajaan boleh menyediakan subsidi atau skim bantuan kewangan supaya tidak membebankan rakyat, terutamanya golongan berpendapatan rendah pencemaran udara berlaku apabila gas-gas bahaya dibebaskan ke atmosfera akibat aktiviti masyarakat seperti pelepasan kenderaan, operasi kilang, pembakaran plastik dan lain-lain. Pembebasan gas-gas ini akan menyebabkan suhu permukaan bumi meningkat atau dikatakan sebagai pemanasan global. Pemanasan global merupakan pembangkit utama kepada perubahan iklim yang melibatkan corak cuaca yang ekstrim dan tidak menentu. Ya, betul. Contohnya, kilang bunga api berlaku pembakaran akan melepaskan gas karbon dioksida, nitrogen dan sulfur dioksida. Gas-gas yang dibebaskan oleh pembakaran kilang bunga api juga merupakan salah satu punca yang menyebabkan pemanasan global. Okay. Akhirnya, apakah prinsip atau nilai yang anda pelajari dalam isu pencemaran udara? Nilai yang saya pelajari ialah setiap individu perlu bertanggungjawab untuk menjaga kesihatan dan kebersihan alam sekitar. Bagaimana isu ini mempengaruhi tanggungjawab anda terhadap alam sekitar? Yang melalui isu pencemaran udara, saya mendapati banyak tanggungjawab yang perlu dilaksanakan. Contohnya, saya akan menjimatkan elektrik dan menggunakan kenderaan awam bagi mengurangkan pembebasan gas yang akan mencemarkan udara. Menjaga alam sekitar bermula daripada kita.